Saya baru lancarkan program bantuan sekolah transformasi Bumi Putra, anjuran bersama pergerakan Pemuda UMNO Malaysia serta pergerakan Puteri UMNO Malaysia. Ya. Seramai sebanyak hampir 40,000 beg sekolah serta peralatan persekolahan akan diagih-agihkan kepada pelajar-pelajar di seluruh negara. Mulai daripada besok lah agaknya, mulai daripada besok mereka akan agihkan di peringkat bahagian-bahagian masing-masing. Nilainya lebih kurang RM2 juta yang disumbangkan oleh Yayasan Pelajaran Mara ataupun YPM. Kalau boleh, ada beberapa program yang stakeholdersnya hampir sama. Jadi saya harap mereka buat secara bersama. Misalnya bantuan beg sekolah. Misalnya. Penerimanya mungkin fokusnya kepada orang yang sama juga. Kepada golongan yang memerlukan di bahagian-bahagian tertentu. Bahagian-bahagian. Tentunya fokus kepada itu adalah sama. Saya beri contoh tadi. Saya juga cadangkan supaya program-program yang melibatkan program pembangunan usahawan ni untuk membantu meningkatkan ekonomi di kalangan ahli-ahli pemuda, puteri, malah wanita sekalipun, kalau boleh kita anjurkan secara bersama. Mungkin wanita fokus dia berbeza, wanita yang umur berbeza, tetapi kalau di kalangan golongan muda lelaki dengan golongan muda perempuan, jadi boleh digabungkan dan boleh dianjurkan secara bersama. Jadi banyak sebenarnya program-program, program gotong royong dan sebagainya, tak perlu dipisah-pisahkan, lebih baik ada yang besar. Dari segi kos dia, dari segi, bukan saja dari segi kos, tapi dari segi semangat kebersamaan itu boleh kita tingkatkan lagi. Alright.